Hi guys, jangan lupa subscribe dan jangan lupa juga tekan ikon lonceng, okay? Dan like pada Najiha Mesti Syarabah. Hey, Zizu, you're not that tall, you? Baris boleh keluar dah.
Siapa cakap nasihat pada COVID-19? Yes. Apa? Okay, last kali ni kita orang nak bagi tahu adalah COVID-19 itu boleh mencegahkan kita kematian. Sekarang 37 saya rasa agaknya. Kalau 40, tambah cuti lah namanya. Hashtag stay at home. Jangan pergi mana-mana kalau tak bersebab.